Welcome back guys. Hari ini kita bersama 4 staf DRV kita untuk pancing ikan haruan menggunakan produk soft plastik terbaru daripada DRV, Krik-Krik dan juga Jenggo. Keempat-empat mereka akan menggunakan setup yang berlainan untuk memancing dengan produk-produk ini. Kita akan lihat siapakah antara 4 mereka akan dapat ikat yang terbanyak dan setup mana yang paling bagus. Selamat, let's go. Olah, kena lah pula tu. Bang, dapat lagi bang. Saya bagi ikan bang. Jadi ikan tu. Selalu banyak daripada korang selalu tanya aku setup apa yang aku pakai untuk main haruan guys. Si setup ni dia lebih kepada individual punya choice. I mean pilihan seorang individu tu lah. Macam saya lebih suka pakai setup yang heavy. Pasal apa? Bila dapat ikan tu nak sembak tu rasa puas hati. Setengah orang dia suka setup lain, ultralight lah, light lah, medium lah. So cara orang main satu-satu gewang tu akan berbeza. Dan pilihan setup tu kadang-kadang boleh menentukan korang berjaya dapat ikan ke ataupun kumpau juga. So ini atas pilihan korang lah. Macam sekarang ni saya pakai setup 820, tali 30 pound, umpan saya pakai Krik-Krik. Krik-Krik dengan pemberat dia saiz dalam 10 gram. Untuk saya dah cukup sedap dah ni. Ini kasar guys, ini kasar ni. Ada saiz ni. Ini ada saiz. Ini nampak saiz? Ini ada saiz. So Krik-Krik ni guys, beza dia dengan katak jentik ni, saiz dia kecil. So bila ikan baham, peratusan nak hook set tu sangat-sangat tinggi. Main kat bawah, boleh kita jerk ataupun kau boleh hopkan dia. Kita boleh hopkan dia ataupun kita boleh jerkkan dia. Pasal pemberat dia memang berat, tak payah nak tambah-tambah apa-apa kat depan. Baling, jerk je. Kalau dia tak nak main top, baham dia dengan kat bawah. Guys, so ini setup saya lah. Saya suka guna setup heavy. Pasal apa? Saya suka nak sembat tu. So jom kita tengok setup budak-budak ni macam mana pula. Kita lepaskan ikan ni. Lama. Aduh. Kau masuk dalam tu buat apa? Auto release. Dia dah auto release guys. Pagi ni jam sekarang dah pukul 9.17. Aku memakai setup Atano, Bumburi, set spinning 16, Ray Daiwa Levros, size Ibu, mainline drive at 4, 10 LB, leader pun short leader pada DRV, 10 LB juga. Tu setup aku ini lah. Main ingat-ingatnya, geli-geli je. Aku mancing ni satu je matlamat aku. Bukan untuk dapat ikan, tapi untuk layan ikan. Tak macam orang lain. Kalau aku nak ikan, ambil aku jadi nelayan. Aku menjala, pukat, ambil aku buat tu. Tapi sebab aku nak layan ikan, tarik ikan walaupun besar ni, kau belum bila pakai UL tu, dia syahdu dia layan. Memang sebab tu aku suka pakai UL. Bateri lagi cun. Kita ketuk Jenggo, kita ketuk haruan. Kaji hit ni. Strike. Tak. Aduh. Okay, ini haruan ketiga kita menggunakan Jenggo juga. So basically Jenggo ni bukan setakat kolam je kau boleh pakai. Kau boleh pakai untuk haruan, PB, bulan ke, tak kisah. Macam ni aku pairkan dengan jihad kolam. So tadi itu setup ultralight light lah. Sekarang kita tengok setup yang lain pula. Setup
medium pula. Hari ni aku nak cerita sikit setup yang aku pakai. Aku pakai Rode Grandmaster 2 820 extra fast medium heavy. So aku pakai reel prototype pada DRV. Tali yang aku pakai tali X8 30 LB. Leader yang aku pakai 40 LB 100% fluorocarbon. Tengok baling. Baling. Bawah. Sean kan? Sean. Nampak kan? Pakai batu kan? Ni teknik rahsia kan? Ni ikan ketiga kan? Pakai klik-klik color yang. Yang ni kita special tune sikit. Ini teknik rahsia kan? Aku tak ajar budak-budak ni teknik rahsia aku ni. Klik-klik ni aku letak batu ladung kan? Sebab lombong ni dalam kan? Nak jatuh sampai bawah kan? Bercinta. Kita tambah batu ladung ni supaya dia cepat jatuh ke dasar dan cepat dapat ikan. Boleh cuba kan teknik aku ni? Memang mencakup. Okay kan? Kita lepaskan dia balik. Thank you. Bye-bye. Kenapa aku pilih set ni kan? Kadang kita mancing ni, kita tak tahu ikan apa yang hentam. Aduan ke, toman ke. So, set 820, tali 30 ni memang cun-cun lah. Kot-kot kalau toman bantai ke apa, kita selamat lah dengan setup yang kita pakai ni. Lagi satu, setengah spot ada banyak structure tepi-tepi pokok kan. Kadang sangkut. Kalau kita pakai tali halus, confirm kita asyik nak kena ikat FG. Aku ni malas sikit nak ikat FG ni kan. Oh, tak suka. So, untuk setup hari ni, aku rasa aku yang pakai paling halus lah untuk hari ni. Didatangkan dengan Night Saber 14. Dia punya max lure adalah, minimum lure dia adalah 0.8 hingga ke 10 gram. Aku rasa ni dah memadai sebab umpan ni hanya 9 gram. Saiz kan. Main depan ni je. Ini aku dapat gunakan krik-krik with dia punya bersama dengan weighted dia lah yang kita bagi. So apa, krik-krik ni memang sedap, memang main bawah. Aku baling tak jauh. Daripada sini pergi ke pipe tu depan tu. Memang favourite dia lah. Kalau kau tengok ada pokok-pokok tepi air, tepi gigi-gigi air ni, memang favourite dia. So aku dapatkan kat situ jarak pun tak sampai 2 meter. Aku rendam bawah, jerk sikit, tarik, bam, buih keluar. Aku cakap kau last aku main haruan keluar buih ni tahun 2002-2003, zaman-zaman aku sekolah rendah main katak hidup. Aku dapat balik momen ni lepas umur aku 30 tahun, dapat buih tu. Hui, steam. Kau nampak buih tu naik, kau hold kejap 2 second, kau balas. Kau tengok ni. Aku ni ikan kedua, santai-santai. Thank you. Tak jauh guys, daripada situ ke sini je geng. Sebenarnya aku bawa setup ni untuk haruan, salah satu sebab dia aku nakkan dia punya sensitivity. Sebab kalau kata bawa 500 ke 1 kilo punya haruan, Night Saber ni mampu untuk handle. Dan aku nak dia punya game tu lebih feel. So setup ni dah memadai sebab kita nak mancing seharian. Kau bawa setup yang berat, setup yang salah, setup yang heavy, kau akan dekat situ kau lost kau punya energy. So lebih baik aku pakai setup yang lebih mesra alam orang kata. Gitu.
Okay guys, hari ni aku menggunakan setup orang cakap 100% DRV lah. Kenapa aku cakap 100% DRV? Rod daripada Drift, Ripple Prototype, dan juga aku gunakan tali Bladed X4 daripada DRV, dan juga leader daripada DRV fluorocarbon 100%, dan juga yang paling penting adalah dewan terbaru daripada DRV, iaitu Creek. So ni setup aku, full set DRV guys. Okay, aku pilih setup rod 410, tali 30 pound, dan juga leader 40 pound. Oh, strike guys. Aku skip bawah tu. Strike, tapi tak kemas sangat. Tapi yang penting land guys. Land. Alright. Relax. Kenapa aku pilih setup tu? Sebab kalau kau perasan kat sini, kebanyakan ikan yang kita target hari ni adalah ikan haruan. So ikan haruan ni tak adalah saiz dan skala besar macam toman. So aku rasa tak perlu untuk ada rod yang kasar-kasar. So aku nak pancing pun lama, dalam 3-4 jam. So aku tak nak bebankan aku punya tangan ni nak ada cetak yang berat-berat. So aku rasa 410 dah cukup memadai untuk aku. Dan kenapa aku pilih 30 pound? Sebab apa? Sebab aku ni jenis yang kasar. Kalau orang cakap 410 kena pakai 10 pound, itu terpulang kat korang. Tapi aku lebih selesa pakai 30 pound. Sebab aku tahu kalau aku 10 pound, kau offer ke betul. Sebab cara aku handle kasar. So benda ni tak ada salah. So kalau tak nak ada masalah, tak nak putus, boleh dia pakai 30 pound, tak ada masalah. Alright, lepas tu dan aku menggunakan Creek daripada DRV. Creek daripada DRV ni action dia macam ni guys. Nampak? Ni kalau korang semi slow aku panggil Okay. Kalau dia ni yang korang malas nak baling, nak tunggu lama-lama kan, kau pakai dua jual, lagi cantik action dia. Alright. NANI? Omae wa mou shindeiru. Super Rolloncast. Tactic Russia Puck Rube. Ambil guys. Ini pun sedap ni guys. Ketuk-ketuk masuk dasar macam tu guys. Nice fish. Nampak guys? Satu cara untuk pancing haruan. Guys, Creek nampak guys? Benefit Creek ni bukan semua time dia nak makan top. Kadang-kadang dia nak makan deep. So bila kita nak main deep tu, bila kita nak slow down tu, ikut musim. Especially bila kita tengok musim dia dah mula beranak, dia dah jadi slow kan. Kau nak main slow, korang tak nak main laju sangat. Itu satu caranya untuk tangkap haruan. So itu dia punya benefit Creek. Beza Creek dengan katak jentik guys. Kalau korang tengok dua tu, katak jentik lebih besar, Creek lebih kecil. So sekali dia ngap, kau dah tahu hook memang kat dalam mulut. So korang boleh buat apa? Korang boleh tunggu rasa berat tu je. Rasa dia punya berat tu je, hook set terus. Hook set macam pahlawan, macam aku buat tadi. Hook set satu kali, terus naikkan ikan. Ikan ni not bad. Dalam saiz berapa ni? Ini dalam saiz aku rasa 400-500 gram ada kot. Kan, setengah kilo. Pedak nak layan lah. Faham guys? Saya sekarang ni menggunakan setup yang heavy. Pasal apa? Saya suka hook set macam tu. Hook set pahlawan. Nice fish guys. Orang yang guna setup lain ni, dia bergantung pada cara penggunaan dia, dan skill level dia. Ini sangat-sangat penting. Creek. So, sekarang kamu semua dah tengok 4 jenis setup yang kamu boleh pakai untuk pancing ikan haruan menggunakan dewan Creek ni. Jadi, untuk tempat macam ni guys, setup apa yang paling bagus? Jom kita tengok hasil dia. Moon dapat 6 ekor ikan, Fuad dapat 5 ekor, Syakir pula dapat 5 ekor ikan, dan Malrudin dapat 3 ekor ikan.
Jadi daripada sini korang dah boleh nampak semua dapat naikkan ikan haruan menggunakan setup masing-masing. So tadi korang dah tengok semua jenis setup yang boleh diguna pakai untuk tangkap ikan haruan. Video ni guys khusus untuk menjawab persoalan setengah daripada kamu semua yang bertanya kepada saya, setup apa yang paling sesuai untuk tangkap ikan haruan. Guys, satu benda yang korang kena faham guys, seperti yang saya pernah ajar dulu, setup ni bergantung kepada ikan apa yang kita nak tangkap dengan hook apa yang kita pakai. Katakan kalau hook yang kita pakai tu kasar, ingat lagi apa yang saya ajar dulu, hook kasar sama dengan paku kasar, kena pakai tukul yang kasar. Kalau tidak, hook takkan masuk. Korang kena ingat, mulut ikan-ikan kepala ular ni macam haruan, doman, kerandang, apa segala macam ni, semuanya keras-keras. Bila hook tu masuk, kalau kita tak menggunakan tenaga yang cukup untuk masukkan hook ke dalam tu, kemungkinan lucut tu sangat-sangat tinggi. Guys, namun tak bermaksud kalau kita pakai setup yang lain kita takkan dapat ikan. Tak ada. Kita dah nampak pun dalam video ni, semua budak-budak ni, 4 orang ni, diorang walaupun dia pakai setup yang berbeza, tetap boleh dapat naikkan ikan. Hanya bezanya orang yang pakai medium heavy, iaitu Moon, yang pakai kasar sikit, dia boleh dapat ikan yang lebih banyak dan peratusan lucut yang lebih rendah. Pasal apa? Dia dapat baling jauh sekarang, dia dapat scan lebih banyak kawasan air, dan nombor 2 dia pakai teknik rahsia dengan krik-krik tu, dia rendam kat bawah tu. So ikan-ikan besar selalu ni, ikan-ikan haruan yang dah besar sikit, dia suka duduk kat bawah-bawah. Dia jarang duduk kat tepi-tepi. So menggunakan teknik apa yang Moon pakai ni, dia lah dapat ikan yang paling banyak. Namun yang lain pun tetap dapat ikan. Hanya kalau kita lihat dari bilangan ikan, Moon lah yang menang. Betul tak guys? So untuk menjawab persoalan ni guys, setup ini sangat bergantung pada cita rasa masing-masing dan juga kocek masing-masing. Kalau ada duit nak beli setup ni, pakai je lah setup tu, asah skill tu. Sama macam saya ni guys, walaupun saya dah lama pancing, tetap saya akan datang keluar training casting. Pasal apa? Kita nak dapatkan ketepatan balingan dan juga stamina casting. Dua benda ni sangat-sangat penting dalam casting. Guys, aku harap korang suka video ni guys. Jangan lupa guys, pergi beli krik-krik dengan Django tu, available kat TikTok Shop, dengan Shopee Pak Rock Tackle, dengan kat DRB punya Shopee pun dah available. Jangan lupa pergi beli ya guys. Dia mahal sikit pasal apa guys? Krik-krik ni warna dia pelik sikit. Dia dual injection. Itu pasal dia mahal sikit kalau banding dengan katak jentik. Alright guys. So guys, lepas ni kita dah boleh start video balik dah kan. Sebelum ni aku sibuk sikit. Lepas ni kita dah boleh lancar balik. Kita dah boleh lancar balik kita punya video-video. Thank you for your support guys. Selama ni tak pernah korang berhenti support. Aku betul-betul sayang korang guys. Love you guys. Kalau korang ada apa-apa benda yang nak aku bincangkan lagi, tinggalkan komen kat bawah, aku baca, aku tengok. Kalau kena benda tu, aku buat next video. Alright guys, thank you. Ciao.